tukang tangki pecah pintu pun nak nangkan memang begitu. Bo. Kau lah. Kau. Kau carefully eh. Carefully. Memang bangkuk dia kecil. Yang tak tahu macam mana nak kau. Memang daging dia pecah lah. Itu nanti lah. Ini hal dia, ni dia. Anak pecah lagi kan, jatuh lagi. Akan jatuh lagi. Jatuh lagi kita panggil robot. Ah, letak sikit-sikit. Jatuh. Sayang. Okay. Kita buat apa ni? Dua empat lah kan? Tak. Letak semua. Dia jadi satu besar. Satu mel. Letak semua jadi satu besar. Oh, macam tu. How to cook okonomiyaki? Ada tu. Gaul semua. Mix ingredients together in bowl. Don't mix too much. And then spread mixture everything. Spread mixture everything tu. And then nanti dah masak terbalikkan. Dan jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk air lah dua saja. Dah buat ni lah, buat mudah. Yalah, tapi bersihkan lah. Amat tak nak dekat lah. Tak boleh lah. Kan ni kering kan? Ini. Ha, dah. Okay, mari kita makan, okay? Berapa lama?